Om buat tak? Mur rumah anak ke? Ya cekak. Eh. Dari log sahabat. Eh langsung tak. Eh. Aha. Ini dek kah buat awak ni? Ini satu sambut tak. Aha. Di buta hada ceru, om buah hada ceru. Eh? Om buah hada ceru. Ba. Di ru buta. Buta bu satu sama di si. Om buah. Oh, ini cerah buat eh. Om baik sehat ya ta? Eh, oh, ini ru tu sa ini tu terus ha atela o. Kan dia kat pada sana. Hey. Hada si di. Do seng pada. Oh, iya. Murul mah. Oh, eh. Ah, eh, sa serjan salat eh. Ah. Kor sa sehingga salat eh. Ah, ah, ah. Ini tadi kini bolna tadi pan mandi nere. Orang ini apa ni?